Seramai 282 orang Hufaz telah menerima anugerah penghargaan pada Majlis Graduasi Tahfiz Yayasan Islam Kelantan kali ke-9 pada 22 Januari lepas bertempat di Pusat Tarbiyah Islamiah Kelantan Putih, Pekalan Cepa. Datuk Dr. Muhammad Fazli Hassan berkata, majlis graduasi ini sangat signifikan dalam memenuhi hasrat, tekad dan matlamat Yayasan Islam Kelantan sebagai ejen pembina dalam melahirkan generasi ulama pewaris Nabi yang mampu menjadi pemangkin dan pencetus ummah pada masa hadapan. Islam seringkali terikat dengan pembinaan generasi Al-Quran yang sahih akidah, jelas matlamatnya, bahkan faham realiti. Penerapan agenda Rabbani dalam sistem pendidikan Yayasan Islam Kelantan telah dapat melahirkan permata-permata yang daripadanya kini berkhidmat kepada ummah di pelbagai sektor dalam negara. Menurutnya, program ini juga merupakan langkah Yayasan Islam Kelantan dapat memastikan tahap pencapaian sistem tahfiz yang setara serta beberapa pencapaian anugerah pelajar diperkenakan. Ahmad Yaakob yang turut hadir merasmikan majlis graduasi tersebut berkata, anugerah pelajar tokoh tahfiz harus dijadikan inspirasi buat pelajar lain dalam meningkatkan kecemerlangan dalam bidang hafazan. Dengan ini saya mendahulukan ucapan syabas dan tahniah kepada bakal penerima anugerah khas Sulawesi. Dan kita harapkan kewujudan anugerah ini menjadi inspirasi kepada pelajar-pelajar lain untuk berlomba-lomba dalam mencapai kecemerlangan dalam bidang hafazan. Jelas beliau lagi, masyarakat ummah wajar menjadikan Al-Quran dan As-Sunnah sebagai pengemudi kehidupan dalam menghadapi fitnah-fitnah akhir zaman. Turut menerima tumpuan penerima tokoh hafiz 2018 iaitu adik Muhammad Abdul Rauf bin Sapuan yang berkebolehan menghafal satu muka surat Al-Quran hanya dalam masa 5 minit sahaja. Manakala adik Ainul Mardiah binti Hamdan sebagai penerima tokoh hafizah 2018. Tips adalah saya guna contoh lah. Kita kena faham maksud secara kasar. Kalau tak faham maksud jadi memang akan dia payah. Okay, jadi susah sikit. Contohlah bila kita nak hafal karangan BI, nak masuk syarahan BI, kita hafal memang susah, kita tak faham BI. Bila kita turun lepas kita bocap tu, kita tak ingatlah apa yang kita baca. Tapi bila kita faham, kita jadi mudah nak hafal BI dan kita akan kekal BI tu. Super juga dengan Al-Quran macam tu. Kalau nak hafal, kena hafal ingat faham maksud dia. Kena hafal maksud, lepas tu faham, lepas tu insyaAllah boleh hafal 10 minit saja. Penerima anugerah tokoh tahfiz masing-masing menerima sijil, sumbangan berupa wang tunai serta pakej umrah.